Udah pengen pengen. Burung gak tuklek? Burung ya? Burung tuklek. Tukel bung? Tukel. Tukel. Iya. Kalau lagi tukel mana? Ini kelanyang tanah ya guys ya. Ini saya guys. Warang. Oh iya tuh. Tapi memang kalau papatnya belum cukup ya. Iya. Anjing itu gede-gede bung. Gede-gede. Iya. Ora kaya tek mang ya. Iya. Buru madu nih bung. Kemang lu madu nih mas tempat ni. Karo. Ini apa yuk? Eh?
aja. Iya. Nanti ya. Madu kelapungan nih bung. Bukan lo kesakim. Madu tepung. Bukan sekena tangan aja. Masih kelapungan tok. Di kelapungan ini singket-singket tok. Udah kuat deh madu ini bung, madu ini kuat deh yo. Iya. Sudah lepas ini seperti ini loh, bandel. Kat. Masih kono, tak ada madu. Golok dikai pakanan nih. Wis mari. Ya didi ae. Udah madu cair, Bung. Gelang kesek nih. Kesek pilihan ya. Iya. Aduh. Gemplah. Iya sih. Aduh, di perut. Iya. Rewes. Cair. Iya. Cair lagi. Mari air. Cair. Cair. Bukan lagi ini. Tepung. Tepung. Tepung.
rusuh. Ini gue padu ya. Iya. Buruh. Si. Kamu ini juga nggak tahu. Sini aja. Anu ini lemari. Cukup sekian ya, sepertinya.